Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam tutorial menjawab soalan buku teks untuk matematik tahun 4. Pada hari ini, kita akan sama-sama menjawab soalan maju minda. Jadi, murid-murid boleh rujuk buku teks muka surat 232. Kita akan sama-sama menjawab soalan nombor 5A hingga E. Soalan A, jadual menunjukkan jarak yang dilalui oleh Eric dari bandar R ke bandar U melalui bandar S dan T. Okey, maksudnya kat sini ialah satu jarak yang mana perjalanan oleh Encik Eric. Okey, kita gambarkan di sebuah satu garis lurus yang mana Encik Eric ni daripada bandar R Kemudian, aa, ayat dia kata, aa, ke bandar U. Okey, U, U ni kat ujung. Jadi, dia melalui bandar aa, S dekat tengah-tengah ni. Okey, cikgu tandakan S. Kemudian, dia akan melalui juga ialah T. Okey, itu dia. Okey, okay, jadi dia beri aa, jadual ni R ke S iaitu 1 kilometer. Kemudian, S ke T 99. Okey, ni cuma gambaran je. Eh. Cikgu tak letak jumlah yang betul kemudian T ke U 900 ok jadi kita boleh tulis ini 1 ini 99 dan ini ialah 900 ok uh, KM lah eh ok jadi soalan ditanya nyatakan nisbah Jadi okay, ditanya jarak R ke bandar S kepada R ke T ok kita lihat dulu soalan pertama ni eh iaitu RKS. RKS ialah 1 km. Okay? Jadi kita tulis ni RS uh, kepada uh, RT. Okay? Itu yang pertama sekali kita boleh buat. Kemudian barulah kita kira jaraknya atau masukkan jaraknya. RKS ialah 1 km. Jadi kita tulis ni 1 km kemudian aa, kepada, okay, kepada ini ialah pemisahnya okay, R ke T, okay, R ke T okay, ini T 1 dengan 99, kalau kita tambah kita jadi 100 jadi kita tulis ni 100 km maka inilah dia nisbah dia untuk soalan yang satu roman tetapi nisbah kita tak boleh tulis unit maka kita akan buang saja unitnya jadi kita dapat jawapannya yang terakhir iaitu nisbah 1 kepada 100. Okey. Ini dia cara-cara menjawab soalan 1. Okey, kita teruskan dengan soalan 2. Okey, masuk cikgu ialah 2 Roman eh, 1 Roman. Okey, dia kata hitung nisbah jarak Uh, bandar R ke S okay, R ke S kepada jarak R ke U. Okey, R ke S kita tahu 1 km. Jadi kita tulis dulu yang pertama dia punya hurufnya iaitu nisbah jarak RS kepada uh, R U. Eh. Okay. kemudian kita boleh letak ukuran dia ataupun dia punya jarak. RS ini ialah 1 km. Jadi kita tulis 1 km kepada, ok, R ke uh, U eh, jadi R ke U cukup buat jauh sekali, ok, sampai sini, ini bermakna kita perlu tambah, ok, jadi apa yang kita perlu tambah, jaraknya, ok, jadi kita tulis ni yang paling banyak sembilan ratus, kemudian sembilan puluh sembilan, dan satu, Okay. kita tambahkan. Cikgu tak tak unit, cikgu tambahkan dulu. Jadi, 9 tambah 1, 10. 9 tambah 1, 10. 9 tambah 1, 10. Okey, kita dapat jarak, jumlah jarak R ke U ialah uh, 1,000. Okey, jadi 1,000 tu ialah 1,000 km. Okey. Kita tulis 1,000 kemudian kita tulis km ok, kemudian inilah dia, nisbah sebahagia tetapi kita perlu buang unitnya jadi kita buang jadi kita dapat jawapan yang terakhirnya nisbah terakhirnya ialah nisbah 1 kepada 1 ribu okay, inilah dia cara-cara menjawab soalan 2 Roman ok, kita teruskan dengan soalan seterusnya soalan B Rashidah menggunakan 2 kilo tepung untuk membuat 100 keping apam balik. Okey, ini ialah perkadarannya, nisbahnya ialah kita tulis 2 kepada 100. Okey, ataupun kita boleh buat perkadaran dia 2 keping kita buat k Edward eh, kg okey bersamaan 100 apa balik ok so cikgu tulis ni A A B ya, apa balik eh ok jadi ditanya berapakah jisim tepung yang diperlukan untuk 300 ok ini mana kalau 2 kg 100 soalan ditanya 300 ok jadi kita tengok sini kita tulis buat sama dengan kemudian kita tulis sini macam mana 300 dia ni Okey, kemudian ditanya berapa kg. Okey, soalan tanya berapakah jisim tepung? Okey. Jadi berapa kg? Okey. Kita lihat sini gandaan 100 muat. Macam, macam mana dia boleh jadi aa, 300 didarabkan dengan 3. Ini bermakna 2 juga kita akan darabkan dengan 3. Jadi 2 darab 3 6 kg. Ini bermakna a jawapan yang terakhir ialah 6 kg. Okey. Okay, ini cara pertama lah. Okay. Cara kedua, kita boleh buat kaedah uh, pecahan. Okay, macam mana caranya? Kita buat uh, 2 uh, per 100. Dia persamaan. Okay. Jadi, kita tahu 300 bawah tu. Jadi, kita buat 300. Kemudian, atas ni kita tak tahu. Uh, ha, macam tu. Ya, jadi, macam cikgu cakap tadi, macam mana dia pecah setara, macam mana 100 boleh jadi 300, didarakkan dengan 3. Bila bawah darat 3, atas juga kita akan daratkan dengan 3. Jadi, 2 darab 3 kita dapatlah jawapannya iaitu uh, 6. Okay, jadi, 6 tu ialah 6 kg. Okay, ini cikgu tulis sini perkataan atau iaitu ada 2 kaedah. Jadi inilah dia cara-cara menjawab soalan B. Kita teruskan dengan soalan seterusnya, soalan C. Ada 66 biji uh, buah bidara dalam 3 bungkusan. Setiap bungkusan berisi bilangan buah bidara yang sama banyak. Okey. Jadi daripada ayat ni kita faham iaitu 66 biji bersamaan 3 bungkusan. Okey. Jadi, ataupun kita boleh buat uh, 3 bungkus bersamaan 66 biji. Buah lah. 66 buah. Kita tulis buah. Eh. Okey. Sekarang ditanya aa... Uh, berapa biji buah bidara dalam 11 bungkusan yang sama. Okay, jadi ditanya 3 bungkusan bersamaan 66. Kalau 11 Okey, sekarang dia tanya uh, 11 bungkus sama dengan berapa buah. Okey, jadi untuk menjawab soalan ini kita perlu kira dulu satu bungkus. Okey, jadi kita perlu kira satu bungkus. Uh, bersamaan kita ambil 66 kita bahagikan dengan 3 eh. Untuk kita kira 1 jadi kita bahagikan 3. Jadi kita akan ambil 66 bahagi uh, 3. Okay, uh, berapa kali 3 dapat 6? 2. Jadi kita tulis ni 3. Eh, uh, 0, 3 6 lah eh. 2 kali 3 6 kemudian kita tolak habis, kita turunkan 6, berapa kali 3, 6, kita boleh 6, ha, 2 juga dan jawapan dia sifar. Ini bermakna satu bungkus itu ialah 22, jadi kita boleh tak kira 11, okay, jawapannya boleh dengan kita buat 11 bungkus sama dengan kita akan buat 22, kita akan kalikan dengan 11. Okey, kenapa nak kali 11? Sebab kita nak bilangan untuk 11 bungkus. Jadi, kita boleh kira sifir 1 kan, 2 kali 1, 2. 2 kali 1, 2. Kemudian, kita kira pula sifir 1 lagi, 1 juga. 2 kali 1, 2. Dan 2 kali 1, 2 kita tambahkan jadi kita dapat jawapannya yang terakhir 2 4 2 iaitu biji buah eh biji kita jawab biji eh jadi inilah dia cara-cara mendapat uh, jawapan untuk soalan C iaitu 242 biji buah bidara bagi 11 bungkusan. Kata kuncinya atau yang penting ialah kita kira berapa satu buah iaitu kita bahagikan 66 dengan 3. Okay, kita teruskan dengan soalan seterusnya. Soalan D. Satah catis menunjukkan kedudukan sekolah, muzium, restoran dan rumah. Okay, ini dia. Sekolah, muzium, restoran dan rumah iaitu rumah Karina. Okey. Jadi rumah Karina berada di titik asalan sifar-sifar. Okay, jadual menunjukkan kadar tambang teksi dari rumah Karina. Okay, semua ini harga aa, jarak daripada rumah aa, Karina ke tempat-tempat ini iaitu ke restoran RM3.50. Iaitu ke restoran kemudian ke muzium RM4.80 dan sekolah RM2.20. Jadi, Karina membayar tambang teksi sehala berjumlah RM8.30 pada hari Jumaat dan Sabtu. Kemana Karina pergi? Okey, kemana Karina pergi? Ini soalan dia. Nyatakan koordinat tersebut. Okey, ini bermakna kita perlu aa, dapatkan jumlah harga RM8.30. Okey, satu halal. Okey. Ha, tapi dia dua hari, ok? Jadi, kita akan buat kaedah cuba jaya. Ok, cuba jaya ni maksudnya kita cuba-cuba. Ok, yang pertama sekali, RM8.30 ni jumlah untuk, misalnya, di tulis ni, uh, membayar uh, tambah teksi sehala berjumlah RM8.30 pada hari Jumaat dan Sabtu. Ok, RM8.30 uh, pada Jumaat dan Sabtu. Jadi maksudnya untuk dua hari lah. Okay. Jadi kita akan cuba, kita akan cuba jaya. Manakah jumlah yang hasilnya RM8.30? Jadi caranya mudah saja. Yang mana kita akan tambah dua tempat sebab dia nilai dia semua bawah RM8.30. Uh, kita tengok sini, belakang dia tiga. Kita lihat manakah nombor yang hasil tambahnya RM30 kat belakang. Okay. Jadi cikgu akan ambil dua yang pertama ni iaitu restoran dan muzium. Okey, kita ambil nilai aa, tambang teksinya dahulu eh. Jadi kita tambahkan saja. RM3.50 kita akan tambah RM4.80. Okey, jadi kita tambah Sifar tambah sifar, sifar. 8 tambah 5, 13. Kemudian 4 tambah 3, 7. Tambah 1, 8. Okey, kita dapat nilainya iaitu 8 ringgit 30 sen. Jadi, inilah dia tempat yang dipergi, okey. Ini cuba jaya, kebetulan memang sama jawapan dia, eh. Okey, cuba pula kita tambah yang macam ni pula. 4, 8 tambah 2 ringgit 2, eh. Okay, sebab cikgu kata tadi iaitu kita cuba jaya, jadi kita cuba satu lagi pula iaitu uh, kita tulis uh, RM4.80, kita akan tambah RM2.20 iaitu restoran dan sekolah. Jadi kita dapat nilainya iaitu Sifar tambah sifar, sifar 8 tambah 2, 10 4 tambah 1, 5 Tambah lagi 2, 7 okay, Kita dapat nilainya iaitu RM7 Jadi tak samalah nilai yang dia Karina bayar RM8.30 Maka sudah pastilah ini jawapan yang Salah ataupun cubaannya Salah Jadi kita tak boleh pakai Maka cikgu padamlah elektrik okay, padam ni jadi kita akan terima nilai ni iaitu rm ringgit 30 sen dua nilai tambang ni okey maka apakah tempatnya kita tengok rm ringgit setengah ialah restoran dan satu lagi ialah 4 ringgit sen museum jadi itulah tempat yang dipergi jadi kita sudah boleh menjawab soalan yang pertama okey so kita tulis ni uh, tempat yang dipergi okey so kita kita tulis sini a tempat di pergi sama dengan iaitu a uh, dan museum. Okey, kenapa dua tempat? Sebab kita kena tambahkan barulah kita dapat nilai 8 ringgit 30 sen. Okey, seterusnya aa, ditanya nyatakan koordinat koordinat, jadi kita akan jawab satu persatu lah, sebab ada dua tempat, ok, so kita tulis ni yang pertama iaitu uh, restoran, ok jadi kita tulis restoran ni ok, uh, cikgu tu ni ke bawah macam ni je lah, eh. ok, jadi apakah dia punya koordinat koordinat ialah kedudukan paksi X dahulu, restoran ni persilangan di antara paksi X dan Y jadi restoran ni, tengok ni X ni ialah 6 dan kita panggil Y tu ialah 2. Maka kita dapat ni koordinatnya ialah 6. Kita koma 2. Kemudian kita buat kurungan. Okey, inilah dia. Aa, restoran punya koordinat. Sekarang kita lihat pula kepada muzium. Jadi muzium kita lihat faksi X ni 5. Faksi Y nya 6. Jadi koordinatnya ialah 5, 6. Jadi kita tulis ni koma. Uh, sorry, kurungan 5,2. Okey, itulah dia cara-cara menjawab soalan D ni, iaitu tempat yang di pergi dan juga koordinat. Okey, kita teruskan dengan soalan seterusnya, soalan E. Kita baca soalan, apakah nisbah panjang satu sisi kepada perimeter sebuah segi empat sama. Jadi, dia tanya, Apakah nisbah panjang? Okey, nisbah panjang ni mungkin ditanya bilangan lah. Okey, jadi kata kunci kat sini ialah nisbah tu sendiri. Bilangan satu sisi kepada segi empat sama. Okey, jadi kita lihat kepada itu ialah pemisahnya. Jadi, untuk kita menjawab soalan ni, kita kena faham dahulu bentuk segi empat. Okey, jadi bentuk segi empat ni kalau kita lukis, kita... Contohnya, segi empat sama eh. Jadi, kita lihat sini sisinya sekitar sini satu, dua, tiga, empat, lima eh. Jadi, lima kotak. Kat sini pun lima kotak. Nak bagi tahu ni ialah sama panjang. Jadi, kita lihat dahulu jumlah sisinya eh. Jadi, jumlahnya ada, kita tulis sini ada uh, satu, dua, tiga, empat ke okay, empat sisi maka apakah nisbah panjang satu sisi jadi satu ni satulah okey jadi kita dapat jawapannya ialah nisbah 1 kepada perimeter sebuah segi empat sama iaitu 1 2 3 4 jadi kita tulis ni 1 kepada 4 okey itulah dia cara-cara uh, menjawab soalan ni okey perimeter ni maksudnya kita kena tambah okey tambah 1 2 3 4 lah eh itulah. Jadi jawapannya ialah nisbah 1 kepada 4. Maka dengan itu tamatlah sudah latihan maju minda kita pada hari ini untuk muka surat 232 bagi soalan nombor 5A hingga E. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Manakala yang tak baik daripada kelemahan dan juga kekurangan cikgu sendiri dan cikgu minta maaf. Jadi sekian daripada cikgu. Terima kasih dan jumpa lagi.